Selamat sejahtera dan selamat datang ke saluran kami. Gembira dapat bersama anda sekali lagi pada hari ini. Jangan lupa untuk melanggan dan tekan butang suka agar kita dapat berkongsi lebih banyak cerita pada masa akan datang. Baiklah mari kita mulakan. Pertemuan Ani antara kaya dan serunding apabila Malaysia menjual sisa makanan. Emily dan Sarah, dua gadis dari Kanada, sedang dalam perjalanan graduasi mereka di Malaysia, sebuah negara yang telah mereka impikan sejak kecil. Akhirnya, impian itu menjadi kenyataan. Kemana sahaja mereka pergi, jalan-jalan di Malaysia kelihatan bersih dan penuh bertenaga, sama seperti yang pernah mereka lihat di televisyen atau dalam buku panduan pelancongan. Tingkah laku orang ramai juga sopan dan menyenangkan, Malaysia ini mungkin benar-benar sebuah negara yang hebat, fikir mereka. Ketika perasaan itu mula berputik pada suatu petang, mereka berhenti di hadapan sebuah kedai serbaneka. Kedai serbaneka adalah pemandangan biasa bagi mereka di Kanada, tetapi kedai serbaneka di Malaysia seolah-olah mempunyai suasana yang istimewa. Tanpa dirancang, kedua-dua gadis itu melangkah masuk. Apabila terpandang satu produk, mereka terdiam seketika, tidak faham apa yang sedang mereka lihat. Mereka terkejut hingga kaku di situ. Adakah ini produk sebenar, bukan makanan sisa kan? Bungkusannya kelihatan biasa, tetapi sebaik sahaja melihat isinya, satu persoalan besar timbul di fikiran mereka. Apakah sebenarnya yang dilihat oleh mereka berdua dan mengapa mereka begitu terkejut dengan produk itu? Mari kita ikuti kisah mereka bersama-sama. Di sebuah bandar yang indah di mana laut dan gunung wujud bersama, jalan-jalan dipenuhi dengan kafe dan butik, manakala bangunan pencakar langit tersergam megah di kejauhan. Namun dengan hanya berjalan kaki sebentar, seseorang boleh menemui taman yang dikelilingi alam semula jadi atau pantai yang tenang. Emily dan Sarah yang tinggal di bandar seperti itu baru sahaja menamatkan pengajian sekolah menengah mereka pada akhir bulan Jun menandakan permulaan cuti musim panas yang panjang. Bagi mereka berdua yang sudah menanggalkan pakaian seragam sekolah, graduasi bukanlah satu pengakhiran tetapi pintu kepada impian yang telah lama mereka dambakan. Ya, mari kita pergi melancong sempena graduasi pada musim panas ini sebelum masuk universiti. Destinasi yang menarik hati mereka ialah Malaysia, sebuah negara yang jauh di seberang Lautan Pasifik. Mereka pertama kali mengenalinya melalui satu babak dalam sebuah filem Malaysia yang mereka tonton semasa kecil, Pemandangan di skrin memaparkan landskap bandar yang teratur, masjid-masjid yang tenang dan wajah-wajah orang yang tersenyum di bawah pohon bunga raya yang sedang mekar. Pemandangan di seberang skrin TV itu tidak lama kemudian bertukar daripada impian menjadi maklamat. Daripada angan-angan suatu hari nanti mahu pergi, ia berubah menjadi tempat yang mesti dikunjungi. Walaupun sibuk dengan peperiksaan kemasukan universiti dan merancang masa depan, impian itu tidak pernah pudar. Akhirnya, selepas tamat sekolah menengah, hasrat mereka akan menjadi kenyataan. "Kalau kita ke Malaysia semasa cuti musim panas, boleh tak mak?" tanya Emily pada suatu hari dengan berhati-hati. Ibunya menunjukkan riak wajah sedikit terkejut, tetapi tidak lama kemudian tersenyum dan mengangguk. "Kalau kamu berdua pergi bersama, tak mengapa." Hati-hati, jangan pergi ke tempat yang berbahaya. Ibu bapa Sarah juga memberikan kebenaran dengan mudah dengan beberapa syarat. Beberapa hari selepas majlis graduasi mereka berkumpul di kafe kegemaran mereka. Di tengah-tengah buku nota mereka merancang perjalanan sambil menikmati cendol, bertukar-tukar soalan mudah seperti, "Betul ke jalan di Bukit Bintang sesak macam tu?" atau "Bolehkah pelancong masuk ke Batu Caves?" Dalam pada itu, rancangan yang lebih konkret mula ditambah satu persatu. Makan tengah hari dengan nasi lemak di Jalan Alor atau bergambar dengan memakai baju kurung. Perasaan impian yang menjadi kenyataan dan semakin dekat setiap kali helayan buku nota diselak adalah satu detik yang sangat istimewa dan tidak ternilai. Akhirnya, hari itu tiba. Dalam perjalanan ke lapangan terbang yang dihembus bayu laut, kedua-duanya kelihatan sedikit gementar. Tetapi tangan yang memegang bagasi penuh dengan keazaman. Sebaik sahaja melintasi pintu pelepasan, mereka berpegangan tangan tanpa berkata apa-apa. Dunia yang jauh yang suatu ketika dahulu hanya di seberang skrin, kini akan menjadi kenyataan di hadapan mata. Setelah menaiki pesawat dan duduk di tempat masing-masing, Emily mengeluarkan buku perbualan bahasa Melayu dari begnya dan mula berlatih sebutan dengan suara perlahan, "Selamat pagi." terima kasih. Ini berapa harga? Sara yang melihat gelagat seriusnya tidak dapat menahan ketawa. Pemandangan itu sungguh comel dan polos. Realiti bahawa mereka sedang menuju ke Malaysia semakin jelas. Tidak lama kemudian hidangan dalam penerbangan dihidangkan. Menunya ialah mi goreng mama. Sebaik sahaja penutup dibuka, aroma manis pedas yang naik bersama wap membuatkan mata Sara bersinar. Hanya dengan merasai sedikit sentuhan Malaysia walaupun masih di udara sudah cukup untuk membuatkan jangkaan mereka melambung tinggi. Selepas itu, mereka berdua tekun menonton video pengenalan pelancongan Malaysia di skrin. Puncak Gunung Kinabalu memantulkan cahaya matahari pagi, di jalan-jalan bersejarah Melaka angin bertiup melalui dedaun dan jalan-jalan malam di Kuala Lumpur berkelip-kelip dengan lampu berwarna-warni. Emily dan Sarah hanya mampu merenung tanpa kata pada senyuman orang ramai yang berjalan di jalanan yang dipenuhi bunga-bunga mekar. Kita mesti cuba durian musang king nanti. Agak-agak ada jual tak di kedai serbanika. Kalau sebut pasal kedai serbanika, dengar cerita sandwich panas dia sedap sangat tahu. Malah perbualan kecil seperti ini kini terasa seperti sebahagian daripada pengembaraan baru mereka. Detik paling mendebarkan dalam hidup mereka pastinya akan bermula. Selepas perjalanan yang panjang, pesawat mendarat dengan lancar. Ketika pesawat perlahan-lahan berhenti, pengumuman dalam bahasa Melayu yang lembut kedengaran dari pembesar suara. Walaupun iramanya asing, ia terdengar sangat menenangkan. Selamat datang ke Malaysia. Sebaik sahaja mendengar kata-kata itu, Emily dan Sarah saling berpandangan tanpa sedar. Perasaan realiti yang lembut seolah-olah mereka yang pernah berada di seberang skrin filem kini telah menjadi watak dalam cerita itu sendiri menyelubungi tubuh mereka Apabila turun dari pesawat udara lembap menyentuh kulit mereka Kehangatan udara dan bahang yang senyap sangat berbeza dari Vancouver warna langit, bunyi burung yang kedengaran dari jauh dan susuk bangunan yang samar-samar -sama di kejauhan semuanya kelihatan baru tetapi anehnya terasa begitu dekat di hati. Akhirnya kita sampai Malaysia, kata Sarah. Emily mengangguk perlahan dengan penuh perasaan. Raut wajah mereka berdua yang sedang berbaris untuk pemeriksaan imigresen masih kelihatan tegang. Tetapi sebaik sahaja, pegawai yang muncul di kaunter tersenyum lembut, suasana tegang itu terus reda. Walaupun ada kalanya mereka terdiam, pegawai itu tidak tergesa-gesa, sebaliknya menunggu seketika dan menjelaskan perlahan-lahan dalam bahasa Inggeris yang mudah difahami. Selepas mengambil bagasi dan melalui pintu automatik lobi ketibaan, seorang kaki tangan beruniform menghampiri mereka. Adik berdua tahu jalan ke hotel, tanyanya. Kebaikan yang begitu semula jadi, seolah-olah menyapa rakan yang sesat. Keprihatinan itu membuatkan hati mereka terasa hangat semasa berjalan ke tempat menunggu teksi. Apabila menaiki teksi, bahagian dalam yang bersih dan selesa menyambut mereka. Pemandunya yang memakai kemeja kemas tersenyum lembut melalui cermin pandang belakang dan bertanya destinasi dalam bahasa Inggeris. Walaupun lohatnya tidak sempurna, raut wajahnya jelas menunjukkan keikhlasan. Datang bercuti ya? Selamat datang ke Malaysia. Suaranya mempunyai kehangatan yang menenangkan. Setibanya di hotel, kelihatan seorang penjaga pintu beruniform kemas di sebalik cermin kereta. Sebaik sahaja melangkah masuk ke pintu utama, udara sejuk dan suara lembut menyambut mereka. Selamat datang. Penyambut tetamu menerangkan segala-galanya dengan ramah berselang-seli antara bahasa Inggeris dan Melayu. Layanan yang begitu teliti membuatkan mereka berdua berasa amat selesa. Apabila masuk ke bilik dan membuka langsir, ribuan cahaya yang menerangi bandar pada waktu malam terbentang di hadapan mata. Ini macam dunia lain, bisik Emily perlahan. Sarah mengangguk dalam diam. Walaupun belum melawat ke mana-mana, hati mereka sudah dipenuhi dengan kesan yang tidak dapat diungkapkan dengan kata-kata. Keesokan harinya, destinasi mereka adalah sebuah pusat membeli-belah besar di Kuala Lumpur. Apabila keluar dari hotel, udara pagi di bandar terasa segar dan kesibukan waktu puncak pun terasa mempunyai rentak yang anehnya teratur. Apabila tiba di stesen LRT terdekat, Sara berdiri di hadapan pintu tiket dan berbisik kagum, sunyinya stesen LRT di Malaysia ni. Walaupun jumlah orang tidak sedikit, tidak terasa sesak langsung. Orang ramai berbaris dengan teratur, pergerakan yang cekap. Ke mana sahaja mata memandang, terasa keteraturan. Lebih mengagumkan lagi, papan tanda yang disediakan sangat mudah difahami. Maklumat dipaparkan dalam pelbagai bahasa. Selain bahasa Melayu, terdapat juga bahasa Inggeris, Mandarin dan Tamil membuatkan mata mereka terbeliak. Baiknya hati mereka ni. Kedua-duanya saling berpandangan dan ketawa. Apabila tiba di destinasi dengan LRT, sebuah bangunan pusat membeli belah yang gah muncul. Melangkah masuk melalui pintu automatik, mereka seolah-olah memasuki dunia lain. Cahaya yang lembut, muzik latar yang perlahan dan berbeza di setiap tingkat serta barangan yang disusun dengan sempurna seolah-olah pentas di setiap bahagian. Siapalah yang sentiasa susun semua ni ya? Suara Emily dipenuhi rasa kagum dan hormat. Apabila sampai di bahagian kosmetik, seorang pekerja menunduk sedikit dan menyapa. Selamat petang, Cik. Jaraknya pas, tidak terlalu dekat dan tidak terlalu jauh. Sikapnya yang seolah-olah menjaga dari jauh tanpa memberi tekanan membuatkan mereka selesa. Apabila ditanya tentang produk yang diminati, pekerja itu menjawab dalam bahasa Inggeris yang fasih. Bukan sekadar komunikasi lisan, tetapi ada kehangatan tersirat dalam setiap gerak jeri, pandangan mata dan raut wajahnya. Inilah agaknya yang dipanggil budi bahasa orang Malaysia, fikir mereka berdua dalam diam. Semasa berjalan-jalan di pusat membeli belah, mereka perasan satu lagi perkara dari suasana sekeliling. Tiada siapa yang bercakap dengan suara kuat atau berjalan tergesa-gesa. Namun suasananya tidak dingin, sebaliknya ada kehangatan yang menyenangkan mengalir. Orang ramai berjalan di laluan dengan langkah yang tenang, mengambil barang untuk dilihat dan meletakkannya kembali dengan cermat. Kadang-kadang kelihatan orang menunduk sedikit antara satu sama lain apabila berselisih. Ketika menaiki lift, seorang nenek yang turut serta tersenyum dan menyapa mereka dengan lembut. Kelembutan yang seolah-olah sudah menjadi tabiat, bukan peraturan yang dipaksa. Sara berfikir, inilah budaya sebenar menyapa orang yang tidak dikenali secara semula jadi. Sambil minum di kawasan rehat, Sara berkata perlahan, bukan pekerja sahaja yang baik hati. Emily mengangguk setuju. Ya, macam semua orang dah terbiasa melakukannya, tak kira ada orang nampak atau tidak. Hebat betul. Perbualan mereka beralih kepada perbezaan dengan Kanada, negara asal mereka. Di Kanada menjadi diri sendiri dan kebebasan itu penting, tapi di Malaysia rasanya mereka sangat memikirkan orang sekeliling. Bukannya mana yang lebih baik, tetapi menyedari perbezaan seperti ini adalah perkara yang paling menggembirakan. Akhir sekali, mereka menuju ke Medan Selera di tingkat bawah tanah, tempat itu umpama sebuah muzium seni. Kuih muih tradisional yang diletakkan di dalam almari kaca, mempamerkan keindahan musim dengan warna-warni yang menawan dan bentuk yang halus. Setiap pek nasi campur pula dibahagikan dengan teliti dan penuh warna. Ini bukan macam cenderahati, hati, tapi lebih kepada hasil seni seru Emily dengan kagum. Sarah mengangguk setuju. Dalam perjalanan pulang ke hotel, cahaya senja mula mewarnai bandar dengan rona lembut. Tiba-tiba, cahaya terang di seberang jalan menarik perhatian mereka. Ia adalah sebuah kedai serbanika kecil dengan cermin yang bersih dan menarik. Jom singgah sekejap, ajar Emily. Sarah mengangguk setuju. Apabila melangkah masuk, bunyi elektronik yang perlahan bersama suara sambutan automatik kedengaran. Walaupun ruangnya sempit, barangan disusun dengan kemas seperti sebuah pasar raya mini. Makanan, barangan keperluan harian, alat tulis, majalah semuanya kelihatan kompak dan yang penting bersih. Ketika itu, perhatian mereka tertarik pada papan tanda kecil tulisan tangan yang diletakkan di hujung rak. Lukisan yang dibuat dengan pen penanda berwarna-warni dan tulisan yang kemas kelihatan seperti surat pendek yang ditulis dengan sepenuh hati. Malah sekeping kertas itu pun dapat menyampaikan kehalusan negara ini. Tengok tu tertulis buka 24 jam. Fakta bahawa tempat ini dijaga dalam keadaan sebegini oleh seseorang sepanjang hari dan malam membuatkan mereka kagum sekali lagi. Akhirnya mereka berhenti di sudut sandwich panas. Sebuah bekas pameran dipenuhi dengan bungkusan segi empat sama kecil. Nama-nama seperti ayam dan keju, tuna mayo dan sosej keju tersusun berirama seperti buku gambar yang berwarna-warni. Wah, ini boleh makan dengan sebelah tangan je. Sesuai untuk berkelah, kata Sara sambil mengambil satu. Emily di sebelahnya turut mengambil sekeping sandwich. Bentuknya comel macam hadiah. Ia bukan sekadar snack biasa tetapi terasa seperti hadiah yang disediakan dengan teliti oleh seseorang. Apabila berjalan ke kaunter pembayaran, kelihatan barisan yang menunggu dengan senyap. Seorang lelaki berkot di belakang mereka kelihatan tergesa-gesa tetapi dia berdiri diam sambil menjaga jarak yang secukupnya. Emily yang melihatnya berbisik perlahan, "Dia mesti rushing, tapi tak ada siapa yang mendesak." Apabila tiba di hadapan kaunter, seorang pekerja muda muncul dengan senyap. Dia memakai uniform yang kemas dan senyuman yang sopan walaupun kelihatan sedikit gemetar. "Selamat petang," katanya. Ucapan pendek tetapi mesra itu meresap ke dalam hati mereka. Pekerja itu memeriksa barangan satu persatu dengan teliti dan bertanya sama ada mereka mahu beg plastik atau sudu. Setiap tindakannya lancar tetapi sangat sopan. Setelah pembayaran selesai, pekerja itu menyerahkan resit dan beg sambil menundukkan kepalanya dalam-dalam dan berkata, "Terima kasih." Walaupun hanya beberapa puluh saat, detik itu terpahat dalam ingatan mereka dengan begitu mendalam. Dalam beberapa minit di kedai serbaneka kecil itu, mereka telah merasai secebis kehidupan sebenar rakyat Malaysia. Namun di antara semua itu, ada satu kejadian yang paling terpahat dalam ingatan mereka ia berlaku di rak yang mereka singgah terakhir sebelum ke kaunter pembayaran. Ia adalah detik sebelum mereka berjalan untuk membayar. Tiba-tiba, Emily berhenti. Matanya terbeliak luas memandang satu sudut rak dan dia tanpa sedar bersuara perlahan. Sarah tengok tu. Tempat yang ditunjuknya ialah sudut sandwich yang kelihatan biasa, tetapi satu produk yang diletakkan di situ benar-benar di luar jangkaan mereka. Bungkusan plastik Luxina itu membungkus sandwich roti, tetapi isinya penuh dengan bahan yang sangat aneh. Di satu bahagian terdapat salad kentang berempah, di satu bahagian lagi ada serunding ayam dan di tengah-tengahnya tercalit kaya berwarna hijau terang. Ya Tuhan, tak percaya betul. Ada kaya dalam sandwich? Sarah cuba menahan tawa sambil mengambil produk itu untuk membaca labelnya, Sandwich RTM. Tiba-tiba kepala mereka dipenuhi tanda tanya. Mereka tahu salad kentang dan mereka pernah dengar tentang serunding dan kaya. Tetapi idea untuk menggabungkan ketiga-tiganya adalah sesuatu yang di luar pemahaman mereka. Sandwich RTM ini adalah nama yang biasa bagi rakyat Malaysia, terutamanya peminat drama tempatan. Asal-usulnya mempunyai beberapa teori, tetapi yang paling kuat ialah ia dicipta di sebuah kantin di stesen televisyen RTM di Kuala Lumpur pada akhir tahun 1990. Apabila penggambaran drama memakan masa yang lama, pemilik kantin telah mencampurkan pelbagai bahan untuk membuat sandwich yang mengenyangkan bagi para pelakon yang kelaparan. Sandwich legenda yang pernah menjadi kegemaran secara rahsia di kalangan pelakon pada zaman itu kini telah menjadi salah satu snack unik tetapi digemari yang boleh didapati di kedai serbaneka di seluruh negara. Tetapi bagi Emily dan Sarah yang tidak mengetahui latar belakang ini, ia adalah sesuatu yang sangat aneh ini macam makanan lawak orang Malaysia ke? Macam ambil semua benda lebihan letak sekali, kata Sarah dengan riak wajah keliru dan terkejut. Namun riak wajah Emily di sebelahnya sedikit berbeza. Dia memandang sandwich aneh itu dengan pandangan yang tajam. Di matanya terselit rasa ingin tahu dan keberanian untuk mencuba pengembaraan kecil. Jika difikirkan semula, sejak memulakan perjalanan ini, mereka telah menemui banyak perkara di luar imajinasi. Jadi sandwich di hadapan mereka ini mungkin salah satu daripadanya, fikir Emily. Dah sampai sini, alang-alang kita cuba sajalah. Emily tersenyum lebar sambil menunjuk ke arah sandwich RTM. Dalam kata-kata berguraunya itu, terselit perasaan positif untuk menikmati dunia yang tidak dikenali. Hmm, tapi rupa dia memang mengejutkanlah. Sara yang teragak-agak mula cair melihat riak wajah Emily. Mungkin inilah tujuan melancong, kan? Untuk jumpa benda-benda yang tak dijangka. Kata-kata Emily melembutkan sedikit riak wajah Sarah. Mereka berdua mengangguk sambil ketawa bercampur keluh. Yalah tu. Lalu mereka mengambil sekeping sandwich RTM dari rak dan berjalan ke kaunter. Setelah mendapatkan sandwich itu, mereka singgah di sebuah taman kecil yang ditemui dalam perjalanan pulang ke hotel. Mereka duduk di atas bangku dan mengeluarkan sandwich aneh itu dari beg beli belah. Betul ke nak makan ni? Tanya Sara. Emily menjawab dengan senyuman yakin. Dah sampai sini kalau kita lari, lagi rugi. Melancung itu satu cabaran. Kata-kata itu memberi sara keberanian. Dia mengangguk sedikit dan mereka perlahan-lahan membuka bungkusan. Roti yang lembut gebu, salad kentang yang padat, serunding yang rangup dan kaya yang hijau terang. Tengok lagi sekali pun masih nampak menakutkan. Tapi kalau sedap, memang hebatlah. Mereka membahagikan sandwich itu kepada dua dan menggigitnya serentak tiba-tiba kedua-duanya terdiam seolah-olah masa berhenti berputar selepas senyap seketika akhirnya Sara membuka matanya luas-luas dan berbisik "Eh, kenapa sedap sangat ni?" Suara yang penuh dengan kejutan dan kekeliruan itu membuatkan Emily perlahan-lahan mengangguk dan menikmati keserasian rasa di dalam mulutnya. "Ini rasa yang buat ketagih. Roti, salad, serunding dengan kaya, boleh masuk pula tu." Rasa yang jauh berbeza dari jangkaan membuatkan mereka berdua terkejut dan ketawa. Salad yang masin berempah, kelembutan roti gebu dan kaya yang manis lemak rasa yang kontras itu bergabung dengan begitu serasi menimbulkan keinginan untuk terus makan. Tadi bukan ke awak cakap macam makanan sisa, kata Emily sambil ketawa. Sarah mengangkat bahu dan turut ketawa. Memang, kena tarik balik kata-kata tu. Siapa sangka di satu sudut kedai serbani kebiasa, bukan di restoran mewah atau terkenal, boleh membuatkan hati mereka berdebar sebegini. Di dalam sandwich kecil ini, bukan hanya ada salad dan kaya, tetapi ia juga padat dengan rasa ingin tahu, kejutan, cabaran dan sisi Malaysia yang belum pernah mereka kenali. Perjalanan mereka di Malaysia hampir berakhir. Sambil duduk di lobi hotel, Emily berbisik teringin nak makan benda tu lagi. Sara mengangkat muka apabila mendengar kata-kata itu. Di matanya terpancar perasaan yang sama. Maksud awak sandwich RTM tu kan? Mereka saling berpandangan dan ketawa serentak. Apabila kembali ke kedai serbaneka itu, suasananya masih sama, tenang dan teratur. Mereka mengambil sandwich masing-masing dengan gerak-geri yang sudah biasa dan membuat pembayaran. Setibanya di bilik hotel, mereka meletakkan beg di atas meja dengan cermat dan berkata serentak, Selamat menjamu selera. Sebaik sahaja menggigit, rasa yang dikenali itu merebak ke seluruh mulut. Kejutan pada pertemuan pertama, keberanian semasa mencuba dengan berhati-hati dan kesan mendalam apabila menemui rasa yang lebih sedap daripada jangkaan, semuanya seolah-olah hidup kembali dalam setiap gigitan. Mula-mula kita gelakkan, tapi sekarang rasa rindu pula. Pelik betul. Mereka berdua memandang sandwich RTM itu seolah-olah ia adalah simbol Malaysia. Kedalaman isi yang melangkaui penampilan luaran, kehalusan yang tersembunyi dalam keanehan dan kelembutan yang seakan-akan memeluk hati sesiapa yang merasainya. Semuanya terkandung dalam sandwich kecil ini. Pada hari kepulangan mereka, Sarah sedang melihat gambar-gambar dari perjalanan mereka di telefon pintarnya. Di antara gambar-gambar itu, ada satu gambar mereka tersenyum sambil memegang sandwich RTM di atas bangku taman. Kalau gambar ni kita simpan untuk kita berdua je, sayang pula kan? Emily mengangguk setuju dengan kata-kata itu. Gambar untuk disiarkan dipilih serta merta dan caption yang disertakan adalah perasaan jujur Sarah pada hari itu. Roti dengan salad, serunding dan kaya, biar betul, mula-mula ingat makanan sisa. Tapi lepas makan, rasa nak menangis sedapnya. Butang syar ditekan sebelum mereka menaiki bas ke lapangan terbang. Mereka tidak pernah menyangka bahawa itu akan menjadi permulaan kepada sebuah kisah baru. Di dalam bas, telefon pintar Emily bergetar perlahan. Dia mengeling skrin tanpa minat, kemudian matanya terbeliak. Di skrin, pemberitahuan masuk tanpa henti. Jumlah suka meningkat kepada tiga digit, kemudian empat digit dalam sekelip mata. Apa tu sandwich RTM? Nak tahu? Rupa mungkin pelik tapi rasa mesti padu. Kalau peminat drama Melayu, mesti kenal sandwich legenda ni. Saya mungkin tak sanggup tapi tabik dengan keberanian awak untuk cuba. Setiap komen dipenuhi dengan rasa terkejut, minat, jenaka dan simpati yang tidak dijangka. Sekeping sandwich RTM sebahagian daripada budaya yang berbeza sedang menggegarkan perasaan orang yang tidak mereka kenali. Sebenarnya sandwich ini telah lama menjadi topik perdebatan di kalangan warga asing mengenai suka atau tidak suka. Bagi kebanyakan warga asing, idea menggabungkan salad dan kaya adalah di luar pemahaman. Tetapi di sebalik reaksi itu terdapat kisah yang telah dikumpul oleh Sandwich RTM secara senyap selama bertahun-tahun. Snake kegemaran pelakon drama Malaysia di belakang tabir penggambaran digelar oleh kelab peminat sebagai makanan jiwa. Para artis dan simbol yang menemani mereka dari zaman belum terkenal hingga ke puncak kejayaan. Kisah-kisah itu diceritakan berulang kali sehingga akhirnya sandwich RTM meresap ke dalam budaya pop dunia secara senyap seolah-olah menjadi simbol budaya drama itu sendiri. Banyaknya komen yang kata nak cuba sebab nampak artis Malaysia makan, kata Emily. Betul juga, macam pernah nampak babak artis makan benda ni dalam vlog beberapa kali tak sangka pula ia wujud betul-betul kenangan malam itu kembali kepada mereka berdua perasaan terkejut ketawa dan mata terbelia apabila merasai gigitan pertama detik di mana sesuatu yang mereka percaya hanya rekaan muncul dalam kehidupan sebenar semasa perjalanan dan pengalaman itu menjadikan kenangan perjalanan mereka lebih jelas dan nyata Suatu petang, beberapa hari selepas pulang ke Kanada, Emily dan Sarah duduk di beranda kafe kegemaran mereka. Di skrin telefon pintar mereka, masih terdapat komen-komen seperti nak cuba makan kat Kanada juga. Yang terus masuk. Kita cuba buat sendiri nak. Idea itu mula terbentuk serta merta. Mereka mahu mengekalkan kegebuan roti. Untuk sos, mereka bercadang menggunakan bahan dari Malaysia, tetapi diubah suai sedikit agar lebih lembut untuk selera orang Kanada. Bahan-bahan yang diperlukan, cara jualan, sehinggalah rancangan untuk membuka gerai di pasar hujung minggu ia bukan lagi sekadar fantasi, tetapi langkah kecil pertama yang perlahan-lahan menuju ke arah realiti. Di luar tingkap, kelihatan langit biru perjalanan di Malaysia, kedai serbanika itu dan gigitan pertama itu, apabila dikenang kembali, semuanya seolah-olah saling berhubung hingga ke hari ini. Sandwich RTM itu bukan lagi sekadar snack bagi mereka. Ia adalah simbol budaya yang merangkumi kelembutan, kreativiti dan kejutan Malaysia dan telah menjadi jambatan yang menghubungkan dua budaya. Perjalanan telah berakhir tetapi pengembaraan mereka berdua baru sahaja bermula. Sekeping Sandwick dari negara asing akan menyeberangi lautan untuk melakar sebuah kisah baru. Kejutan dari satu gigitan kecil itu kini telah menjadi impian yang boleh dicapai.